Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada astrowani.com bertajuk Anwar jadi pilihan netizen untuk jadi Perdana Menteri ke-9. Pengerusi Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim merupakan pilihan utama daripada warga Maya sebagai calon Perdana Menteri ke-9, lapor Sinar Harian. Pilihan itu dibuat menerusi satu undian secara dalam talian yang melibatkan 1,207 warga Maya di semua platform media Sinar Harian dengan 6 calon pilihan, dan keputusan diumumkan pada wacana Sinar Live edisi 269 bertajuk PM9, apa atau siapa pada Selasa. Menerusi kajian itu, Anwar memperoleh peratusan tertinggi iaitu sebanyak 45.76%, diikuti oleh Ahli Parlimen Pekan Datuk Seri Najib Tun Razak dengan jumlah 24.54%. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia.